Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah tuan-tuan perempuan muslimin muslimat Azhar Rahmatullah Allah subhanahu wa ta'ala Kita dalam pengajian kitab Bulughul Maram Membincangkan dalam bab taharah Istinja Hadis yang ke-90 Karangan Ibn Hajar Al-Asqalani Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu Qala Daripada Abdullah bin Mas'ud dia berkata Atan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghaib. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke tandas, tempat pembuangan air. Fa amarani an atiyahu bi salasati ahjar. Nabi perintahkan kepada aku supaya aku bawa datang kepada Nabi tiga batu. Tiga biji batu. Fa wajadtu hajaraini. Maka aku mendapati hanya dua biji batu saja. Walam ajid salisan aku tak jumpa batu untuk yang, aku tak jumpa batu yang ketiga dua je. Fa ataitu bi rawsatin. Maka Abdullah bin Mas'ud kata aku bawa datang rawsah. Rawsah ini makna uh, tai um, haiwan, tai lembu ke tai haiwan. Cuma bila dia dah kering, eh? Jadi macam batu juga bila dah kering. Dua biji batu satu lagi tai yang kering fa'akhadahuma wa'alqa'a rawsata Nabi ambil yang dua biji batu Nabi campak yang rausah Taik tadi Kemudian Nabi berkata Hadha riksun Ini adalah najis Hadis riwayat Imam Al-Bukhari Imam Ahmad dan juga Imam Daruqutni Menambah I'tini bi'ghairiha Kamu bawa datang kepada aku Selain daripada rausah, Selain daripada taik ni Bawa datang satu lagi Selain daripada uh, Gantikan tempat taik ni uh, Mana kena cukup tiga Bila sebut dikatakan Ar-Rawsa Tai ini ada yang khususkan Tai untuk kuda ataupun barol Kacukan kuda dan juga um, Keldai atau dan juga himar kita lihat bila dalam hadis ini menyebutkan bisalah sate ahjar Nabi perintahkan bawa datang tiga biji batu Kerana ghalib yang mudah kebiasaan Tiga biji batu tu yang mudah ha. Dan tidak jadilah Tiga biji batu itu adalah hasar Itulah uh, Mesti tiga biji batu, tidak Kita lihat Fiqhul hadis Hukum hakam mengenai hadis yang kita sebutkan ini Perkara yang pertama istinja ini sempurna dengan tiga biji batu. Itu adalah hukumnya wajib. kerana syarat bilangan itu disebutkan lafaz bi salasati ahjar. Ha? Eh? Apa dalam hadis sebut fa amaruni an atiyahu bi ahjar. Bawa datang kepadaku tiga biji batu. Bila disebutkan bilangan tiga biji menjadi satu syarat. Eh? Untuk meraihkan untuk mendapatkan kebersihan tiga biji batu. Kalau tak bersih juga tiga biji itu maka ditambah lagi sampai bersih. Disunatkan bilangan yang ganjil tiga lima, tapi minimanya adalah tiga biji batu. Dan disunatkan bilangan ganjil tiga ke lima ke tujuh ke sembilan sampai bersih lah. Perkara yang kedua tidak boleh dalam fiqhul hadis tak boleh dan tak sah istinjak dengan tai tai yang kering tai yang basah macam mana kita nak istinjak eh li'annahu najis kerana tai ini tak kira basah ke kering dia adalah najis wa bi shay'in najis Se bila najis bertemu dengan najis maka dia akan bertambah najis kita nak basuh kencing kita contohnya kencing itu najis Kemudian kita gunakan najis pula jadi bertambah najis ha. Perkara yang ketiga Istinjak dengan batu ni Dengan beberapa biji batu Kerana itulah Al-Ghalib Sebab tu Nabi kata Fa'amaruni an atiyahu bi salah ahjar Abdullah bin Mas'ud kata Nabi pesan kepada aku supaya bawa datang tiga biji batu Sebab apa Nabi sebut tiga biji batu itu Ghalib Secara kebiasaannya itulah yang mudah Nabi tak sebut lima, tujuh eh? Dan tiada mafhum di sebalik perkara tu Bila Nabi sebut tiga Tiga lah yang kebiasaan yang mudah eh? Ha, tak ada pun tiga tu bermaksud lima Ataupun enam, tujuh Bila tiga, tiga Menunjukkan tidaklah menjadi Fayadul wa'ala adami ta'yinil hajar Menunjukkan tidak Dita'yinkan batu Mana tak perlu batu yang macam mana Batu yang boleh meresap air boleh batu yang bukan batu yang licin batu yang kesat yang boleh menanggalkan najis ha. dan menunjukkan juga taklah semestinya batu ha, kerana tidak ada larangan selain daripada batu kita gunakan tisu pun boleh kertas pun boleh apa-apa yang boleh menanggalkan najis Setiap benda yang jamit, yang keras atau benda yang apa pejal ni yang keraslah eh yang tahir yang suci yang dapat menghilangkan ain najis tisu kertas yang tidak ada penghormatan pada tisu kertas tersebut yang tak ditulis nama Allah taala eh wala juz'un min hayawan dan bukan satu bahagian daripada haiwan bukan kulit haiwan bukan ni semua uh, dia adalah benda yang suci ya. Hadis yang ke-91 An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yustanja bi'azmin aw rausin wa qala innahuma la yutahhirani rawahu ad-Darqutniyyu wa sahahahu daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang eh Istinjak dengan menggunakan Istinjak dengan menggunakan tulang Tulang tak boleh Selain daripada tulang Ataupun raus Taik tadi Nabi kata apa Innahuma la yutahhiran Sesungguhnya kedua-dua ini Adalah tidak boleh menyucikan Mana tak boleh menghilangkan najis Bila sebut tentang istinja ni Dia adalah Untuk membersihkan benda yang keluar Tempat keluar tu Najis kita nak bersihkan tempat tu Sama ada dengan air, batu dan seumpama dengannya Bila sebut tentang tulang Tak kira tulang haiwan Tulang bang... Uh, haiwan yang telah mati contohnya Tulang dia ha? Sedangkan tulang ni makanan jin Makanan jin Dan tulang ni selalu dia tak kesat Dia licin Ha, kita kita tak boleh eh, dia licin dia tak boleh untuk kita menghilangkan najis eh? kedua-duanya najis dan juga tulang tadi tidak boleh menghilangkan najis yang keluar daripada dua tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala fiqhul hadis yang kita boleh mengambil Pengajaran daripada pengajian kita pada pagi ini, tengah hari ini. Perkara yang pertama adalah wajib istinjak dengan benda yang suci. Wajib istinjak dengan wajib istinjak dengan sesuatu yang suci, seperti air. Air pun tak boleh air sirap. Dia mestilah air yang suci. Nah, ha? Ha, air mutlak dia panggil. Seterusnya yang kedua hurmatul istinja bil azam haram istinja dengan menggunakan tulang tai ataupun setiap benda yang najis hukumnya haram Seterusnya perkara yang ketiga istinja dengan menggunakan tulang ataupun tai dia tidak akan dapat menyucikan dia tidak akan dapat menghilangkan najis tempat yang keluar najis tu tak kira pada kubul ataupun tubur dan yang terakhir yang keempatnya istinja dengan air ataupun batu dia dapat menyucikan kerana hadis ya al hadis allala man al istinja bil raus kerana hadis menyatakan illah larangan istinja dengan najis ataupun tulang sebab benda-benda ni tak boleh menghilangkan najis eh? ha. selain daripada dua benda ni ha, Boleh menyucikan Selain daripada najis Mana tahi selain daripada tulang Sekiranya benda tadi kesat cukup syarat-syaratnya Maka dia boleh menghilangkan Menghilangkan najis Seterusnya hadis yang ketiga Hadis yang ke-92 Membicarakan mengenai dengan Istinzah Istinzah ni maknanya kita jauh eh? Ha? Ataupun cari tempat yang sesuai lah Ha kita lihat An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dia berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda istanzihu minal baul fa inna ammata adhabil qabri minhu Nabi kata istinzahlah iaitu dengan makna istinja dengan betul eh, ketika mana kamu buang air kecil cari tempat yang sesuai tempat yang baik jauh daripada manusia kemudian nabi memberikan Allahnya kerana fa inna bermaksud kerana sesungguhnya amma ta'azabil qabri kebanyakan daripada azab kubur eh, adalah daripadanya daripada orang yang tak menyucikan dengan baik eh, najis dia sama ada kubur ataupun dubur Riwayat Imam Al Hakim menyatakan aktsaru azabil qabri minal baul. Kebanyakan azab kubur itu adalah daripada air kencing. Bahawa sahihul isna sanad yang sahih. Apa fiqhul hadis yang kita boleh ambil daripada perbincangan kita pada tengah hari yang mula ni? Perkara yang pertama wajib al ibti'an, menjauhkan diri daripada kencing. Bila kita kencing ni Jauh pilih tempat yang sesuai tidak terpercik eh, pada mangkuk tandas contohnya pada zaman sekarang Wa anna uqubat adamit tanazzuh hukuman bagi orang yang tidak sucikan istinja dengan baik eh maka akan dikenakan disegerakan kepada dia azab dalam kubur nanti Bila mana eh, kencing istinja yang tidak betul eh, dalam membasuh air kencing maka solatnya batal. Ha. Sebab itu kita menyatakan meninggalkan tanazzuh adalah dosa besar tanpa tanpa ragu-ragu lagi. Eh maknanya istinja dengan cara tidak betul itu adalah dosa besar. Menyebabkan semayang tak sah. Perkara yang kedua dalam hadis ni nak menyatakan isbat azab kubur iaitu azab kubur tu ada sabit eh perkara yang ketiga air kencing tu najis wajib kita berjaga-jaga daripadanya eh, sebab itu eh, istanzihu nabi kata istanzihu minal baul jauhilah daripada air kencing mana jangan bagi terpercik pada pakaian kita ha sabit azab kubur bagi orang yang tidak menyucikan kencingnya dengan baik tak berjaga-jaga ketika buang air kecil. Ini semua sabit dalam hadis riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhumah, dia kata marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabrain. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melawat dua kubur. Maka Nabi kata ama innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabeer. Dua-dua ni dua penghuni kubur sedang diazab dan bukanlah mereka berdua diazab disebabkan satu perkara yang besar eh? satu perkara yang besar sebenarnya perkara yang kecil tetapi boleh menyebabkan dosa besar amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah salah satu daripada dua penghuni kubur tersebut dia suka namimah mengadu domba melaga-lagakan manusia wa ammal akharu fakana la yastatiru min baulihi seorang lagi penghuni kubur dia tidak istitar ataupun istinzah tidak beristinja berjaga-jaga daripada terkena air kencing ketika buang air kecil eh? menyebabkan dia telah eh, dia menyebabkan sembahyang tak sah ha. kemudian nabi kata fadaa bi asibin perawi hadis ni menyatakan ibnu abbas menyatakan fadaa bi asibin nabi minta satu uh, ranting ataupun satu ranting pokok pokok yang basah mana pokok yang hidup fasyaqqahu bisnain nabi patah dua yang nabi patahkan dua summa gharasa ala hadza wahidan wa ala hadza wahidan nabi pacakkan di atas kubur ni satu uh, ranting tadi dahan yang hidup pokok yang hidup satu lagi nabi pacakkan untuk dua penghuni kubur ha summa kemudian nabi kata la'an lahu an yukhaffafu anhuma mudah-mudahan Eh, diringankan diringankan azab kedua penghuni kubur ni eh disebabkan benda ni iaitu pokok ini berzikir meringankan azab kepada si penghuni kubur. Ha, sebab itu di kubur disunatkan juga untuk ditanam. Nah, tanam tumbuh-tumbuhan yang hidup bukan batu. Ada orang letak batu sungai, kata batu sungai berzikir. Batu ni kita tak tahu hidup ke mati. Tapi pokok kita boleh tahu dia hidup bila dia hijau, dia hidup. Kalau dia kuning mana telah mati walaupun di sana sebenarnya ada ulama tak bersetuju dengan perkara ni dia kata ini adalah khusus untuk nabi. Tak apalah kita buatlah apa yang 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 patut eh. Wa hadis bilafzillayastatiru min baulihi. Datang satu hadis dengan lafaz yastatiru min baulihi. Dia tidak uh, betul tidak berjaga-jaga dalam istinjak eh berjaga-jaga daripada terkena air kencing. Atau li'annahu La yastabri'u Kerana dia tak istibarak Tak berdehem tak, uh, tak, Tidak melakukan perkara Perkara yang boleh melawaskan kencing dia ha. Atau La yatawakahu wa kulluha tufidu Tahrim mula basatil baul Wa adami taharus minhu Semua yang kita sebutkan tadi eh, Nak menyatakan Haram Kencing dan tidak berjaga-jaga kita kencing kena berhati-hati takut-takut terpercik kita kena pada pakaian kita eh ha? maka hukumnya najis wa ma yu'adhiban fi kabir dalam hadis ini menyatakan uh, bukanlah diazab kerana dosa besar pada dakwaan mereka berdua pada dakwaan-dakwaan mereka berdua mengadu domba dan juga uh, beristinjak ni bukan satu perkara yang besar pada dakwaan mereka sebenarnya sebenarnya ini adalah se perkara yang wajib dijaga dan boleh terjebak dalam dosa yang benar -benar besar aw laysa bikabirin tarakahu alaihima aw laysa biakbaril kabair ataupun maksudnya itu bukanlah dosa paling besar ada lagi dosa besar membunuh minum arak dan sebagainya tapi itu uh, maksudnya bukanlah dosa yang paling besar ha, tapi termasuklah dosa besar yang ha. yang di, yang di yang dimaksudkan di dalam hadis yang kita sedang bincangkan makna azzajar wa tahzir li ghairihi ma berjaga ha, berjaga-jagalah kita ke berjaga-jaga ketika mana kita membuang air kecil supaya uh, kita tidak akan diazab nanti di akhirat nanti kerana rupanya disebabkan perkara yang kecil yang kita tak menjaga-jaga kita buang air kecil menyebabkan semayang kita tidak sah Hadis yang ke-93 mengenai dengan uh, adab معسوق وعن سراقة بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء ان نعقد على اليسرى وننسب اليمنى رواه البيهقي بسند ضعيف. درب على سراقة بن مالك. سراقة بن مالك Suraqah bin Malik ini kaki kudanya eh, tenggelam bila mana dia nak mengejar Nabi SAW dalam peristiwa hijrah Nabi dia dia telah masuk Islam dan dia mati pada tahun yang ke-21 hijrah Suraqah bin Malik kalau tuan-tuan masih ingat kisah pada kisah hijrah Suraqah bin Malik ini ditawarkan kepada umum Orang-orang Quraisy siapa yang jumpa Nabi akan diberikan hadiah serikot, seratus ekor unta. Maka Surah bin Malik bersungguh-sungguh untuk mendapatkan habuan tersebut. Nak kejar Nabi, sedang-sedang kejar Nabi, Nabi berjalan di jalan yang bersisiran pantai. Bukan jalan biasa untuk berhijrah ke ke Madinah. Nabi ikut jalan yang jalan alternatif yang lain, pesisiran pantai. Bila mana sedang berjalan kaki kuda suraqah ini tenggelam dan dah nampak nabi tapi tak boleh sampai kaki kuda tenggelam dalam tanah tu ha? ha, jadi kemudian selepas daripada itu dia masuk Islam dan dia wafat pada tahun ke-21 Hijrah al khalaq adalah Al-Fadha'ul Wasi Al-Khali Kita kawasan yang luas, yang kosong, yang tenang Iaitu tempat buang air kecil Tempat buang air besar atau air kecil eh? Ha? ha, Cuma digunakan al khalaq ini al khalaq a, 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 mana asalnya tempat yang lapang, yang luas, yang kosong ha, Tapi digunakan untuk tempat yang dijadikan untuk Qadha'ul Hajat ha. Apakah masuk naqidu dalam hadis ni Nabi mengajar kepada kami dalam toilet ini nak buang air nak buang air an naquda kami duduk di atas kaki kiri duduk di atas kaki kiri dan pacakkan kaki kanan maksudnya kita beratkan di sebelah kiri kaki kanan kita kita pacakkan kita kita buang air kaki kanan kita pacakkan ha? kalau tak pacak pun Iyalah, dia tegakkan kaki kanan, eh? Kita tegakkan kaki. Dan ataupun kita berpaut bersandar pada kaki kanan. Um, bukan kita berpaut tau. Kita beratkan ke sebelah kiri. Ha. Beratkan ke sebelah kiri. Narfa syai'an qalilan. Wa nansib wa nansib al-yumna bermaksud kita angkat sedikit. Angkat sedikit kaki kanan kaki kanan kita ketika kita, kita duduk duduk cangkung cerita duduk cangkung ni bila kita duduk cangkung kaki kanan kita kita angkat sedikit eh ha kemudian kita akan condong akan berat ke se kaki sebelah kiri seolah-olah kaki sebelah kirilah yang akan me menanggung berat badan kita ha itu semua adalah sunnah tapi dalam Riwayat Imam Al-Bahqi ni sanaknya sanak yang lemah Sanak yang lemah Jadi kita kata perkara ni bukan wajib lah eh? Sebagai fadha'il Perkara yang pertama fiqhul hadis Daripada adab ketika qadha' hajat ini adalah Kita um, beratkan sebelah kiri Kaki kiri ni kita beratkan sebelah kiri Kaki kanan kita pacakkan Ini adalah adab yang dituntut eh? Perkara yang kedua adalah hikmahnya hikmah kaki kita beratkan sebelah kaki belah kiri kaki belah kanan kita tegakkan kita angkatkan sikit tujuan dia untuk apa untuk memudahkan najis tu keluar ha. kerana usus-usus kita ni dalam sistem perkumuhan kita kebanyakan belah kiri dan selalu yang berkaitan dengan toilet tandas di basuh, najis masuk toilet semua gunakan yang kiri jadi termasuklah ketika duduk pun beratkan sebelah kiri ha. perkara yang ketiga disunatkan bertongkat ha ya ya takik manjalasa liqada'il haja 'ala rijlihil yusra mana disunatkan dia duduk untuk kodok hajat ni dia beratkan ke sebelah kiri bukan maksud bukan maksud bertongkat ni kita tongkatkan dia tak maksudnya badan kita nak lebih condong ke sebelah kiri insyaAllah kita akan sambung pada hadis yang ke-94 insyaAllah ha, hadis yang ke-94 kita akan bincangkan mengenai adab juga adab ketika mana membuang air kecil insyaAllah kita akan bertemu lagi insyaAllah selepas ini pada hari Khamis, semoga Allah memberi kefahaman kepada saya dan tuan-tuan, subhanallah wa bihamdihi سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك